Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum sahabat-sahabat. Dekat tangan cucu Adam ni, cucu Adam panggil buah lai. Tuan-tuan panggil buah apa tak tahulah. Yang mana anak-anak batuk. Lihat video ni. Kalau anak-anak kita batuk, ambil buah lai sebiji dengan sedikit halia. Halia jangan banyak-banyak, sedikit je. Kemudian kita lubangkan buah lai ni di tengah-tengah tangkai ni. Selepas kita dah lubangkan macam ni, kita ambil halia yang kita tumbuk sedikit tadi, masukkan di dalam lubang tersebut. Masukkan dalam lubang. Kemudian kita ambil satu bekas, letak macam ni lah. Kemudian kita kukus dia. Selepas itu kita ambil periuk, isi air, kita didihkan air tersebut, masukkan bekas tu macam ni lah. Kemudian kita tutup. Just kukus sahaja. Kalau cucu Adam buat macam ni je lah. Kita biarkan dia sekitar dengan api yang perlahan, biarkan dia dalam kurang lebih dalam setengah jam. Kemudian kita ambil. Selepas dah setengah